Ibarang up ye pisa kamat. Ajar kirang beti say. Ibarang up ye pisa kamat. Ye pisa kamat. Wat no ya. Daki hajar. Betul, betul ya. Ready? Action. Daki hajar. Kirang beti say. Ibarang up ye pisa kamat. Nadu mentah. Penia ialah kejong kejimut cepat. Ban penia yang itu. Jadi. Oh, jadi apa? Kadai ke pop, ke bom dan di mapam. Tuh, apa? Nadu mentah. Penjar, penjar. Kejimut cepat. Ban penia ialah lagi. Kadai ke pop, ke bom dan di mapam. Ke bom dan di mapam. Halo. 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 Penjar kecil macam berkat. Ban penyak je tadi. Awak ke pop. Bom dan cinta. Yes, yes, yes. Can you speak in English, ma'am?